Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampaikan zakat dengan berakad. Setiap orang jumlah sesukat. Agar hatinya tetap terikat kepada Islam agama berkat. Alhamdulillah sudah penonton yang saya kasih sekalian. Marilah sama-sama kita susun kalimah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini Allah pilih kita untuk duduk mendengar dan menonton rancangan ilmu tak lain tak bukan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru akak kat rumah tersebut eh baik jadi pada hari ini kita akan bincangkan suatu tajuk yang saya fikir terkena dengan kita semua sebab apa semua di antara kita berharta cuma nya bezanya ada yang kaya ada yang tidak berapa jadi pada hari ini tajuk yang kita akan bincangkan mengenai zakat harta jadi insya-Allah bersama dengan kita panel yang akan mengulaskan tajuk kita pada pagi ini tak lain tak bukan bersama dengan guru kita Ustaz Ahmad Husni Abdul Rahman. Apa khabar Ustaz? sihat Alhamdulillah sihat. Cantik Ustaz. kod eh. Barakallahu Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah Ustaz akan cuba menjawab soalan yang diajukan. Jadi kepada anda yang nak tahu zakat fitrah ni sama ke dengan zakat harta? <tuh> zakat harta ni berapa persen. Ha, nampak keliru. Saya pun keliru. Jadi nak tahu lebih, tanya. InsyaAllah Ustaz akan ungkai ke apa. Ha, cuba menjawab persoalan yang diajukan. Jadi kalau sebut tentang tanya, nak tanya macam mana Ustaz? Ada tiga talian. Yang pertama, boleh buat panggilan ke nombor 03-5569-0349. Ha, ataupun boleh WhatsApp kami di nombor 014-714-5646 ataupun boleh terus ke Facebook kami tanyalah Ustaz TV9 main page dan insya-Allah segala soalan yang diajukan akan cuba ustaz jawab dan moga-moga adalah jawapannya. Jadi insya-Allah tanpa buang masa saya fikir teruslah kita hulurkan kepada guru kita untuk aa, pemulaan tajuk kita pada pagi ini. Silakan Ustaz. Baik bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta nasta'hidih wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ولمن سار على نهجه واستنى بهده وسنته إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul ja hazna idha syi'ta sahla rabbana yassir lana wala wa la tu'assir wa atmim lana bil khair alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dipanjangkan lagi usia diberikan lagi nyawa dikurniakan lagi kita kesempatan untuk kita bersama-sama dalam Uh, satu uh, wadah majlis ilmu yang sampai kepada kita Saban Hari, buka TV je ada dah ya, uh, Alhamdulillah uh, jadi Alhamdulillah ilmu sangat mudah untuk sampai kepada kita jadi kita ambil manfaat ini untuk bersama-sama dalam majlis ilmu dalam saya kira-kira satu Malaysia duduk sekali ini uh. Moga-moga uh, kita dipayungi oleh mereka Amin. dan insya Allah uh, selesainya kita daripada majlis ini diampuni dosa kita Amin. di sisi Allah Subhanahu Taala. Baik, Tuan uh, Hakim bila kita sebut tentang ibadah zakat, uh, zakat ini satu benda yang uh, kalau kita sebut dia perkara yang sememangnya wajib ataupun mesti diketahui dalam agama secara darurat, Maksudnya secara mesti ma'ulima min ad-din bi darurah maknanya orang masuk dalam agama Islam sebagaimana Nabi SAW pesan kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu taala anhu bila mana Nabi mengutuskan Muaz ke Yaman untuk berdakwah antaranya kemudiannya menjadi ataupun melantik Muaz itu sebagai wakil ataupun rasul Rasulillah wakil kepada Rasulullah SAW untuk mengutip ataupun mengambil zakat fa'alimhum maknanya bila mana anallahu fardha alaihim khams salawatin uh, fa inhum ata'u ka maknanya bila mana nabi kata bila orang dah mentaati kamu dalam urusan salat maka selepas itu fa'alimhum anallahu fardha alaihim sadaqah tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim uh, bagi tahu kepada mereka bahawasanya ada zakat yang diwajibkan bila sebut sadaqah dalam al-Quran kata Ibnu Abbas Uh, semua perkataan sedekah dalam al-Quran mesti diterjemahkan terlebih dahulu kepada kalimah zakat yakni sedekah yang wajib. Jadi uh, bagi tahu kepada mereka zakat wajib atas harta uh, mereka yakni harta siapa orang kaya untuk diserahkan kembali kepada golongan miskin. Maka dalam konteks ini uh, seseorang itu kena faham al-mal malullah. Ada satu kaedah yang disebut oleh uh, Dr. Yusuf al qardawi uh, hafizahullah al-mal malullah dan antum mustakhlifun fi. Harta itu milik Allah. Kamu ni tujuan kamu ni apa dia? Guna aja. Untuk manipulasi saja. Manipulasi macam mana? Manipulasi mengikut sistem Allah. Kita nak buat satu aktiviti sikit. Ah, Okey, boleh, boleh ha? Nampak mengantuk semua eh. Nampak <laughs> mengantuk <macam>, nampak <laughs> nampak <laughs> macam down no, semua. Menung semua, menu semua <laughs> tak. Okey, apa nama tu ni apa dia? Ni tabung kan? Okey, eh. baik. Tabung. Titik tabung eh. Dan tolong masuk duit ni, boleh tak? Ha? Ke sini. Ha masuk. Baik. Cuba masuk ha? Tak boleh ni. Tak apa boleh. Pasal apa tak boleh? Sebab penuh. Cuba tekan nampak saldo, tekanlah. Eh. Oh, tak ah tekan, oh, tekan. Okay. Boleh tak? Boleh. Tak boleh. boleh. Tak apa nak boleh Betul. kan. Betul. Bila kita tengok, ni duit ni kita nak masuk, tak Betul. boleh. Tak, Betul. tak tak muat. Betul. Kalau masuk pun sekejap lagi kena buat keluar Betul. balik. Okey. Jadi apa yang kita kena buat? Kita kena buka dia. Kurangkan. Kita kurangkan. Ha, kita kurangkan nak Banyak nampak. Syiling, tuan -tuan. Banyak siling tuan-tuan. Banyak <laughs> cili tuan-tuan. Nak buat aktiviti ni bukan senang. Ha. Kita kurangkan. Jadi bila kita kurangkan, nampak tak duit ni kurang? Betul. Nampak? Hmm. Tapi kalau nak tengok secara mata kasar, nampak tak duit ni ada signifikan pengurangan dalam tabung ni? Tak nampak. Tak nampak? Ha. Jadi bila dah buat close semua tu, bila kita nak masuk yang satu lagi? Senang. Senang ke tak? Senang. Boleh kan? Boleh. Boleh kan? Jadi macam ni lah sebenarnya rata kita. Kata kita, selagi mana kita belum keluarkan dia, maka tidak ada sebab untuk Allah tambah. Allah. Akbar. Dan kalau Allah tambah sekalipun, hmm. ditambah itu bukan untuk memberi nikmat. Hmm. Tetapi ditambah khawatirnya untuk istidraj. Allah Akbar. Allah tambah, tapi ia tidak membawa berkat, dia tidak membawa kebaikan, dia hanya membawa beban kepada kita. Hmm. Sebab itu dia harus dikeluarkan terlebih dahulu. Apa yang ada ni harus dikeluarkan, maka ada sebab. Macam sungai lah. Hmm. Kalau sungai itu penuh sampah, Ya, betul. Dia akan takum, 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 takum. Air itu jadi apa? Busuk, jadi tak elok. Jadi bila kita bersihkan sungai itu, air itu akan mengalir. Maka bila turun hujan, jangan pagi jadi lebat. Ya, betul. <coughs> turun hujan, <laughs> dia akan alirkan sumber yang baru. Allah. Ha, maka macam itulah. Dan sebenarnya orang tak nampak. Orang nampak yang keluar tu je. Orang tak nampak apa yang tinggal. Ya, betul. Dan satu benda yang kita kena faham adalah bila mana Allah bagi kepada kita harta, jangan ingat Allah bagi kita seratus peratus kena letak dalam kepala Allah sebenarnya membagi kita hanya 97.5 yang 2.5 itu orang lain punya. Allah. Allah malam. Baik, terima kasih Ustaz di atas pencerahan. Ini kalau tak faham juga tuan tak tahulah sampai Ustaz tunjuk ni ini, boleh buat balik Ustaz? Tak boleh eh. Boleh. Ya? Boleh. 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 Ha, jadi saya Allah. boleh buat ha. <laughs> balik. insyaallah. Tak ada soalan seterusnya ha, daripada Facebook. Daripada Hana Wan Cik, Assalamualaikum Ustaz, da'i kru-kru tanyalah Ustaz. Moga dalam reda Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin. Soalan saya ustaz. Yang pertama, apa yang dikategorikan zakat harta itu? Okay. Yang kedua, bagaimana harta yang perlu dizakatkan? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih ustaz dan dai. Terima kasih juga yang sudi bertanya. Baik. Silakan, ustaz. Yang dikategorikan zakat harta itu secara umumnya kita membahagikan zakat ini kepada dua. Yeah. Yang pertama yang disebut tadi yang, uh, yang dai sebut tadi zakatul abdan ataupun zakatul fitr. Iaitu ya, zakat fitrah ya. yang berkaitan dengan badan kita yang berkaitan dengan individu setiap individu perlu melaksanakannya tua muda miskin kaya ataupun uh, tak kira hamba abdi ataupun orang yang merdeka semuanya kena laksanakan ketika mana uh, mempunyai pendapatan lebihan hari raya al-fitri ya. maknanya itu zakat fitrah ya. dan bahagian zakat paling besar yang sentiasa orang tak faham ni iaitu adalah zakatul amwal ...yang disebut sebagai zakat harta. Dan apakah harta-harta yang uh, biasa dikenakan zakat? Kalau kita tengok harta klasik dalam dalam fiqh... ...kita ada perniagaan, kita ada emas dan perak... ...kita ada uh, zakat, uh, apa nama itu... Uh, ...tadi kita sebut ternak, uh, perniagaan kan? Ternakan, kita ada zakat tanaman... ...dan kita ada ma'adin, kita ada kunus dan kita ada rikas. Ha, ini aspek-aspek... Uh, ...kenaan zakat dalam wajah klasik. Maknanya klasik. daripada Nabi SAW ya. turun sampai hari ini. Cuma Imam Nawawi menyebutkan bahawa ...harta zakat ini yang ada pada zaman Nabi SAW... So, ...bukanlah so. harta yang bersifat hasar. Iaitu bukanlah harta yang bersifat secara... Uh, <coughs> ...apa nama tu uh, secara uh, itulah sahaja hartanya. Hmm. Maknanya kalau ada sumber harta lain tak kena zakat. Tidak. Tidak. Tetapi dia mempunyai satu sebab ataupun satu illah yang boleh dikenakan apabila Allah itu menepati harta, harta tersebut menepati Allah ataupun sebab kenaan zakat maka harta itu kena. So pada hari ini termasuk zakat harta kita zakat pendapatan. Termasuk zakat harta kita uh, zakat wang simpanan. Yeah. Okey, termasuk zakat harta kita zakat saham termasuk zakat harta kita ada zakat kalau orang yang menyimpan dalam KBSP KBSP maknanya Itu termasuk semua dalam zakat harta dan uh, mungkin akan dijana sumber-sumber baru uh, zakat harta intelek sebagainya ini semua perkara-perkara yang baru dalam dalam dunia kita uh, zakat perniagaan perniagaan online orang kata perniagaan niaga kat kedai je kena benda online tak kena uh, siapa kata berniaga juga, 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 lah. juga. okey jadi itu itu harta-harta ya jenis-jenis uh, harta yang yeah. dikenakan zakat ada pun sebab-sebab. Dia kata harta macam mana yang kena zakat? Ya, betul. Okey, harta macam mana yang kena zakat? Dalam satu kaedah menyebutkan kullu malin namin fa huwa wi'a'un Setiap harta yang berkembang, yang mempunyai potensi perkembangan sebab dia ada satu elemen namanya annama wa ziyadah. Uh, pertambahan dan perkembangan dan perkembangan ini boleh uh, saya pecahkan mudah kepada dua sama ada annama ubi nafsihi atau annama u bi au min nama itu perkembangan itu boleh berlaku dengan diri dia sendiri macam mana dia berkembang diri sendiri kalau tengok orang yang selalu berkembang diri <laughs> sendiri tak <laughs> mana binatang-binatang ternakan dia berkembang dengan sendirinya Betul. tak payah kita suruh dia pandailah nak berkembang okey <laughs> itu itu contoh berkembangnya sendiri satu lagi mempunyai potensi untuk berkembang disebut qabilul hmm. linama ataupun annama min maknanya duit tadi okay, okay. kita duit satu ni dia tak kena tapi bila di kita kembang kan kita buat aktiviti apa ha, aktiviti menyimpan tu ha. aktiviti menyimpan tu dia memperbanyakkan Membang. harta betul. maka di situ ada sebab dia kena zakat hmm. ada lagi satu sebab yang terbaru yang dikeluarkan Terbang, oleh para ulama kontemporari iaitu uh, sebab al-ghina, iaitu aspek kekayaan apabila seseorang itu terlihat kaya dan aktiviti hidupnya yang menyebabkan dia kaya maka harta yang terhasil daripada aktiviti kekayaan itu adalah harta yang subjek untuk zakat. Ha, maka itulah yang boleh Baik. kita sebutkan. Baik kasih, ustaz di atas pencerahan. Jadi tuan-tuan bila kita dengar pencerahan daripada ustaz rupanya banyak rupanya apa lorong-lorong yang perlu kita zakatkan so, ya ustaz. Eh, ya. Kadang-kadang kita hanya fikir kita gaji yang sekian baru kena zakat rupanya banyak lagi aspek yang perlu kita zakatkan. Jadi insya-Allah hmm. kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Dai Hakim dan juga Ustaz Ahmad Usmi Abdul Rahman Yang dihormati lagi di Serta kru-kru tanyalah Ustaz Yang dirahmati Allah sekalian Saya Umar bin Abdul Majid Dari Belga ini Timur Pekan Pahang Assalamualaikum Ustaz dan Dai Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ya soalan saya begini Ustaz, yeah. semua orang tahu zakat Ustaz, zakat fitrah pun orang faham, zakat, zakat harta pun orang faham dah semua Ustaz, yeah. soalannya kadang-kadang ada dalam masyarakat kita ni, dia bukan tak nak berzakat, dia kata tapi dia tak pernah layak, dia tak layak, dia tak cukup nisab, tak cukup haulnya, mm -hmm. dia kata dia tak layak, bukan dia tak nak berzakat, mm -hmm. bagaimana pandangan Ustaz orang yang begini Ustaz yang sentiasa tak cukupnya, apakah dia ni patut dia ada orang yang kata, syukur Alhamdulillah aku tak layak bayar zakat Ustaz tak <laughs> <Kamu laughs> boleh berpandangan begini Ustaz mm -hmm. yang keduanya, saya nak tanya, kenapa Allah menggandingkan uh, dirikan solat dan tunaikan zakat dia tak gandingkan apa dirikan solat tunaikan puasa ke tunaikan haji ke kenapa digandingkan antara solat dan juga zakat ni ustaz itu soalan saya ustaz dan dai terima kasih banyak ustaz dan dai assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada pemanggil setia hujung nyawa kita ustaz di atas dua soalan <laughs> yang bagi saya sangat menarik jadi insyaallah uh, silakan ustaz baik yang pertama sekali uh, Kriteria orang yang layak berzakat ini adalah mereka yang mempunyai uh, harta yang mencukupi nisab. Yeah. Nisab ni maksud dia apa? Satu had yang apabila sampai kepada uh, kadar itu, mm. maka harta-harta yang telah melebihi ataupun sampai kepada satu kadar itu, mm. maka ia diwajibkan zakat. Mm. Dan apakah kadarnya? Disandarkan kepada 20 misqal min zahab, iaitu 20 misqal emas. Miss Call ni mana tanpa pula. Orang tak tahu. Okey, okay. tak apa kita pergi kepada metrik hari ni yeah. 85 gram emas. Okay. Maka 85 gram emas kita kadarkan dengan nilaian dalam ringgit maka pada tahun ini ditetapkan oleh Pusat Pengurusan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan uh, sebanyak RM14772. Ha, itu hmm. maknanya nisab. Hmm. Maka harta-harta yang, yang sampai kepada nisab ini maka diwajibkan zakatlah. Hmm. Ada pun orang yang tak sampai harta dia. Yeah. Dalam setahun dia tidak mempunyai baki sebanyak itu. Mm. Maknanya dalam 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 harta yeah. dia tak ada benda tu. Ah yeah. uh, maknanya dia tidak memiliki nisab. Maka di situ dia tidak diwajibkan zakat atas hartanya mm. yang tidak men, uh, tidak sampai atau tidak mencukupi nisab. Maka dalam hal ini kita kena lihat orang-orang uh, yang tidak dapat menunaikan kewajipan zakat Apa yang dia nak kena rasa ha, ha, itu, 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 perasaan dia Syukur ke, syukur <tuh> <tuh> ke? Bolehlah nak kata syukur tu Sebab apa nama Betul. Macam mana ya? Tetapi apakah perasaan kita Apabila uh, kita gagal melakukan sesuatu Ketaatan kepada Allah Allah Akbar. Itu yang kita nak kena tanya Betul. diri kita sendiri kalau kita gagal buat benda ni kerana Allah ni macam mana hmm. apa perasaan kita takkan kita tak teringin kot macam hmm. orang tak tak dapat pergi haji lagi Allah. takkan tak teringin-teringin nak pergi hmm. haji maknanya kalau tidak ada keinginan untuk melakukan ibadah maka itu mat, tandanya hati kita ada masalah Allah nah, so uh, janganlah rasa seronok sangat tetapi rasalah dalam perasaan kita hatta orang yang uh, dah bayar zakat pun dia pun tak boleh rasa seronok hmm. وَالَّذِينَ yu'tuuna maa أَتَوْا wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un apa nama tu mereka yang telah menunaikan apa yang kami berikan kepada mereka wa qulubuhum wajilah dalam keadaan hati mereka keluh kesah Rasa risau gundah-gulana Sebab takut Allah Ta'ala tak terima Allah. Itu orang dah bagi Itu Apatah lagi orang yang belum berkesempatan bagi. bagi Maka perasaan dia kena ada motivasi ya. Untuk dia dapat harta Dan dia, dia pula nak berzakat Baik ha. baik. Sebelum kita ha, nak masuk untuk soalan yang kedua ni Kita ha -ha. berehat seketika Dari. Untuk soalan yang kedua selepas ini Jadi tuan-tuan jangan ke mana Pastikan terus bersama dengan kami Kita rehat seketika Tanyalah ustaz Biar tahu Jangan keliru Lud Lud Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama dengan kami dan kepada anda yang baru bersama dengan kami kalau nak tanyakan soalan boleh ajukan ke tiga talian kami yang pertama boleh buat panggilan ke nombor 0355690349 ataupun boleh WhatsApp kami di nombor 0147145646 ataupun boleh terus ke Facebook kami tanyalah Ustaz TV9 main page jadi insyaallah tajuk kita pada hari ini tentang zakat harta. Baik ustaz. Ya. Sebelum kita berhenti berehat tadi ada satu soalan yang tertunda berkenaan dengan kenapakah Allah sebut dalam Al-Quranul Karim dan Allah gandengkan ayat Quran apa ayat tentang solat dan selepas itu zakat. Baik. Mengapakah? Jadi insyaAllah ustaz mungkin ada pencerahan sedikit. Baik. Uh, ini satu soalan yang agak menarik. Bilamana Allah Subhanahu Wa Taala seringkali menggandingkan disebut dalam Al Quran sebagaimana dia nukilkan oleh Syekh Al Alamah Dr Yusuf Al Qardawi dalam Fiqh Az Zaka, mengatakan bahawasanya Allah Taala menggandingkan perkataan al salah dan juga Az zakah najifan wathadzi nama Allah disebut beberapa tiga puluh lebih kali. Ada yang kata dua puluh enam kali secara spesifiknya perkataan tersebut Alakul kuli hal ia satu jumlah yang banyak. Allah Taala sebut wa aqimus salah wa atuz zakah wa raka'u ma'ar raka'in dalam surah al-Baqarah ayat 43. Dalam surah yang lain Allah Taala sebut wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Begitu juga dalam apa nama tu yang lain-lain dan termasuk dalam hadis Nabi SAW alaihi wasallam kronologi lepas solat zakat. <tuh>. Maknanya Seolah-olah dalam kriteria ibadah ini, selepas daripada ibadah yang bersifat fizikal, badan, Uh, ada ibadah yang besar datang daripada ibadah harta. Allah. Uh, lepas tu hujung tu haji hmm. dia combine antara ibadah fizikal dan ibadah harta. Cantik, Baik. Kan? Kenapa digandingkan? Satu perkara yang menarik yang disebut oleh Dr. Mustafa Dib Al-Bugha, pengarang uh, salah seorang daripada pengarang kita Al-Fiqh Al-Manhaji seorang ulama besar di Suria. Dia mengatakan bahawasanya kenapa Allah Taala gabungkan antara aqimus salah wa atuz zakah. Sebab dalam solat, kata dia, dalam solat, bila kita sembahyang bersama-sama dengan orang Islam, Betul. kita duduk sebelah-menyebelah. Kita share dan kita kongsi masing-masing dapat pahala disebabkan oleh jemaah itu dapat 27 kali ganda pahala berbanding solat sendirian. Betul. Dan dalam masa yang sama, kita meluruskan saf, duduk bahu-membahu, duduk kaki rapat dengan kaki masing-masing. Hmm. Maknanya kita angkat takbir sama-sama, kita ikut iman sama-sama, dapat pahala sama-sama. Masya Allah. Tetapi kenapa dalam solat kita duduk beriringan sedangkan kadang-kadang kita tidak melihat kepada kawan sebelah sama ada dia kenyang atau kelaparan. Hmm. Sebab itu Allah gandingkan wa aqimus salata wa atuz zakah. Sebab apabila kita sudah menjalankan urusan apa nama tu apa nama tu vertikal kita dengan Allah Subhanahuwataala hmm. maka dia ada urusan horizontal pula iaitu urusan dengan manusia. Allah Selesai Allah. kamu ibadah kepada Allah, kamu lihat orang yang di sebelah kamu. Maknanya datang ibadah tadi tu ibadah spiritual hmm. semata-mata kerana Allah Subhanahuwataala. Yang ni ibadah yang Allah Taala minta tetapi dia berkaitan juga dengan sosial. Maka kerana itu Allah gandingkan sebab solat berjemaah Kenapa kamu tidak kongsikan rezeki kamu juga berjemaah. Allahu Akbar. Nah itu Baik. Yang antara hikmah dia. Wallahu Baik, hari. Terima kasih ustaz di atas hmm. pencerahan tadi insyaallah. Hmm. Jadi tuan-tuan bila sebut tentang kenapakah Allah apa gabungkan ayat solat dengan zakat kerana apa yang boleh saya simpulkan, hablum minallah wa ya. hablum minannas. Ya. Untuk kita jaga dengan hubungan dengan Allah Betul. dan jangan lupa untuk jaga juga hubungan Man. dengan insya. manusia. Jadi insyaallah soalan seterusnya daripada Facebook. Daripada Mansur Mustafa, Assalamualaikum Ustaz dan da'i soalan saya. Boleh Ustaz tenaraikan zakat harta yang perlu dizakatkan? Boleh ke zakat harta diberi sendiri oleh pemilik tanpa melalui majlis agama? Adakah zakat harta wajib? Terima kasih. Terima kasih juga yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Baik. Saya nak jawab yang bawah dulu Zakat kata wajib Ya, ya Mestilah ya. wajib ha, Sebab Tenang ya itu, Itulah jawapannya Kerana tidak ada lain Yang di, di, disebut kalau kita tengok dari sudut apa, zakat ini adalah ibadah harta. Bila disebut tentang ibadah harta, maka zakat yang berkaitan dengan harta-harta yang wajib dikenakan zakat, maka dia adalah satu benda yang wajib, yang tak boleh dipersoal ataupun disangkal lagi tentang kewajipannya. Sesiapa yang menyangkal kewajipan zakat harta, maka dia boleh dihukumkan ataupun dia boleh diperangi dan boleh dihukumkan kafir Allah. ataupun kufur sebab apa sebab itu adalah satu salah satu daripada rukun-rukun agama yang utama dan uh, kalau dia mengingkari kewajipan itu sebagaimana yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu maka Abu Bakar akan perangi baik Apakah jenis zakat zakat harta yang dikenakan tadi kita dah sebut secara uh, jelas iaitu zakat-zakat harta yang dikenakan uh, antaranya zakat pendapatan, zakat perniagaan, zakat wang simpanan, zakat emas dan perak, uh, zakat apa nama tu saham, uh, begitu juga kita ada zakat ternakan dan juga zakat pertanian. Uh, maka ini adalah harta-harta yang yang wajib dikenakan zakat. Juga ma'adin kunus rikas Ma'adin kunus rikas ni dia berkaitan dengan harta-harta uh, di bawah tanah dia ada penafsiran yang berbeza cuma yang kita nak sebut sekali yang paling utama sekali zakat harta yang kita miliki itulah terutama zakat simpanan simpanan yeah. kita, kita simpan maka perkara itu bila sampai kepada nisabnya maka hendaklah kita zakatkan maka itu kewajipan kita kalau nak bagi sendiri tak melalui majlis agama ataupun tak melalui badan-badan berautoriti yang dilantik kalau kita nak sebut dari sudut hukumnya secara umum zakat itu dianggap sah Zakat dianggap sah. Tetapi dalam aspek penunaian zakat, kita kena meraihkan dua aspek. Yang yeah. pertama disebut qadha'an, yang kedua disebut dianatan. Saya nak pergi yang dianatan ini dulu sebab dianatan ini senang nak faham. Iaitu yeah. dari sudut agama, wajib dari sudut agama maka kita tunaikan. Yeah. Itu disebut dianatan. Lagi satu disebut aspek qadha'an. Qadha'an ini bukan qadha tu, <laughs> Tapi qadha'an bermaksud, al-qadha' bermaksud dari aspek perundangan. Ya dan bila bila kita bicarakan soal perundangan sebagaimana disebut oleh pengarang kifayatul akhyar idza intazama baitul mal jika mana baitul mal ataupun satu badan satu institusi uh, yang telah dilantik dan ditubuhkan oleh pemerintah uh, telah uh, ada dan tersusun pergerakannya maka tidak dibolehkan lagi untuk mana-mana dari kalangan rakyat membayar sendiri dan kenalah bayar kepada hmm. pemerintah tersebut. Dan kalau kita tengok dalam hal ni, tadi kita cerita Abu Bakar kan, kenapa hmm. Abu Bakar perang? Ada dua sebab. Sebagaimana disebutkan oleh oleh Sheikh Atiyah Muhammad Salim dalam satu kuliah beliau menerangkan hmm. dalam satu kuliah menerangkan hadis, -hadis ataupun kitab Bulughul Maram sampai kepada bab zakat, dia kata, kenapa Abu Bakar perangi? Ada dua sebab. Hmm. Satu Wallahi law mana'uni inaqan kanu yu'addunaha fi ahdin Nabi SAW qatatuhum. Ya demi Allah kata kalau mereka itu menahan aku mengambil leher-leher. Maknanya apa? Kambing lah. Zakat ternakan mereka. Uh, sebab uh, pandangan mereka, eh kita bayar zakat ni kat Nabi je. Lepas hmm. Lepas Nabi tak ada dah. Uh, maka mereka mengingkari kewajipan zakat itu. Maka di situ kata Abu Bakar, aku perangi mereka. Ada dua sebab. Satu, memerangi mereka kerana mereka memerangi hukum Allah. Yeah. Yang kedua kata Syekh mereka diperangi kerana mereka tidak mahu membayar zakat kepada pemerintah yakni Abu Bakar lah ketika hmm. tu. Jadi ada dua sebab. Maka kita taklah sebut pada masyarakat sekarang kami akan perangi kamu kalau tak bayar zakat. Betul, Betul. Cuma dia ada hikmah yang lebih besar. Bila mana kita bayar zakat dengan institusi dia punya agihan lebih komprehensif, betul. lebih meluas dan diversified. Dia betul. merata. Tapi kalau kita bagi sendiri, dia hanya tertumpu kepada satu-satu golongan dan hmm. belum tentu bila kita bagi sendiri itu ada kes-kes yang ya, betul. Saya akui dan saya apa nama tu perhatikan perkara ini, ada kes-kes yang kita boleh bagi sendiri itu dalam keadaan yang baik dan ialah boleh mengubah nasib. Tetapi ia tidak bersifat jangka panjang. Ya betul. Kita mungkin bagi sekali, kita tak bagi setiap bulan. Hmm. Kalau kita bagi zakat kepada ni pemerintah, kita akan kita akan bagi kepada asnaf setiap bulan. Maka mereka akan dapat ha, apa dana mereka itu setiap bulan. Maka itu lebih Baik. menyeluruh dan lebih menepati maksud daripada penunaian itu. Wallahualam. Baik, terima kasih Ustaz di atas pencerahan. Jadi insya-Allah tuan-tuan hmm. kalau nak bagi sendiri boleh, cuma yang lebih terbaik hmm. kita ikutlah perundangan sistem yang telah ditetapkan di negara kita. Jadi insya-Allah kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Da'i eh, dan Ustaz. Soalan ya. Yeah. saya nak tanya Ustaz. Okey, antara emas dan perak untuk kegunaan sendiri, perlukah ia dikeluarkan zakat? Okey, soalan yang kedua saya nak tanya. Apakah tarif zakat dan apakah hikmahnya Itu saja. Mohon tuan Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Tuan Haji Ismail daripada Sungai Buloh yang sudi bertanya. Jadi insya-Allah Ustaz ada dua soalan. Emas hmm. dan apa perlu zakatkan? Yang kedua, apakah tarif dan hikmah zakat itu sendiri? Tetapi kita nak jawab, kita nak suruh Ustaz jawab selepas ini sebab kita nak berehat seketika, istighfar seketika kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama dengan kami dan kepada anda yang menonton menerusi Facebook, kalau boleh tekanlah button like dan share supaya apa ramai lagi yang dapat ilmu perkongsian daripada Ustaz pada pagi ini. Mungkin kita nak mengajar tak mampu tuan-tuan, tapi dengan kita sebarkan ini, mampulah pahalanya seakan-akan kita mengajar kepada orang lain. Jadi insyaAllah Ustaz, sebelum kita berehat seketika tadi, ada dua soalan yang diajukan oleh Tuan Haji Ismail. Jadi insyaAllah mungkin pencerahan daripada Ustaz. Baik, apa nama tu yang pertama sekali, zakat emas dan perak yang digunakan ya. ataupun disebut sebagai kiniah. Ya. Uh, secara asasnya, perkara-perkara yang digunakan itu secara peribadi ataupun digunakan untuk bekerja itu, harta-harta tersebut tidak dikenakan zakat. Ya. Uh, apa nama itu, uh, dalam satu hadis disebutkan oleh Nabi SAW, Salah. tidak ada uh, pada kuda yang digunakan untuk perang dan pada haiwan-haiwan uh, yang digunakan untuk membajak akan zakat. Maknanya hmm. uh, kegunaan tu uh, kuda guna untuk perang tak ada zakat hmm. ataupun uh, unta guna untuk perang hmm. tak ada zakat. Yeah. Uh, apa nama tu kerbau lembu guna untuk bajak tak ada zakat. Yeah. Sebab apa? Sebab dia kegunaan. Jadi kita faham daripada situ rumah kita tak kena, kereta yeah. yang kita guna tak kena uh, a benda-benda yang bersifat kegunaan. Kegunaan. a eh? uh, kegunaan. Maknanya kita guna sehari harian Itu tak kena zakat. Termasuklah juga emas dan perak yang disebut sebagai holy zahab wal perhiasan emas dan perak yang kita gunakan juga kita tak kenakan zakat. Cuma dalam eh perbahasan yang disebut oleh al-Imam Nawawi rahimahullah, bila jumlah emas ataupun jumlah perak itu, kalau emas dan perak yang kita simpan, ya, ya of course kena. Ya ah uh, coin ke kita simpan apa nama jongkong mah hmm. kat rumah ke kita simpan barang-barang uh, perak emas perhiasan maknanya uh, emas yang kita uh, emas simpanan itu semua kena tetapi dari sudut pemakaian emas yang pakai perak yang pakai semua sekali itu. dia pada asas tak kena tetapi apabila ia digunakan secara melebihi maksud uruf maksudnya secara melampau makna yeah. banyak sangat dia ni eh. Ah, maknanya tarik tangan assalamualaikum dia tariknya gitu. Ha, maknanya apa gelang tu pun tak boleh nak bergerak sebab oh, apa? Sebab banyak menung. Hmm. Jadi cerita banyak ni, yeah. kata Imam Nawawi apabila ia terlalu banyak melebihi kadar pemakaian uruf masyarakat setempat, maka di situ dianggap sebagai satu benda yang telah um, maknanya dia mempunyai satu kebolehan uh, membeli harta yang besar okay. dan dianggap sebagai boleh dianggap sebagai israf walaupun sebagai membazir ataupun melampau maka yang lebih tu ataupun yang melampau tu kena zakat hmm. jadi berapa yang kena zakat kata Imam nawawi digandakan daripada 85 gram tadi tu yeah. daripada insyurun misqalah tu digandakan 10 itu itu apa hmm. fatwa Imam nawawi maknanya 85 kalau sekarang ni 85 hmm. kita darab 10 lebih kurang 850 yeah. Maka di Wilayah Perstuan dan juga di Selangor kita telah menetapkan bahawasanya uruf pemakaian setempat untuk emas perhiasan adalah sekitar 800 gram. Maka 800 gram ni siapa-siapa yang di bawah 800 gram tidak dikenakan zakat tetapi siapa yang lebih daripada 800 gram dikenakan zakat. Sebab apa? Sebab dia ada implikasi sosial. Bila orang miskin tengok dia banyak kereta tapi ya. kat, kat aku tak bagi pun maknanya hmm. hak aku dia tak bagi Allah. Aa, jangan dan pula jangan kita kata orang miskin ni kenapa nak kena kena ada hmm. ya dia kena ada sebab orang miskin dengan orang kaya ni dia dia saling memerlukan yeah. antara satu sama lain satu hari aa, apa nama tu saat um, biwakas dia cakap kat anak dia dia kata aa, dia bagi dia bagi aa, macam bagi sedekah bagi zakat gitu orang orang kata kat dia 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 cakap kat anak dia dia kata tengok tangan yang atas lebih baik daripada tangan di bawah. Hmm. macam ada satu perasaan lebih sikitlah. Maka anak dia ni risau pergi bagi tahu dekat nabi boleh tak ayah aku cakap macam ni. Maka ayah nabi SAW alaihi kata e apa nama tu innama wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Tidakkah kamu tahu bahawasanya kamu ini diberi rezeki dan juga dibantu di sebab kerana orang-orang daif. Kalau disebut orang daif pada zaman Rasulullah itu dianggap sebagai orang miskin, Allah, Allah. orang yang tak berdaya, orang yang tak ada duit. Hmm. Maka kamu ni sebenarnya orang kaya diberi rezeki disebabkan oleh orang miskin ni hmm. ada pun dengan membangunkan kemiskinan. Maka dia lebih kurang macam hubungan nak kata simbiosis jugalah kita kita harap ke dia sebenarnya oleh kerana dia miskin maka kita boleh jadi kaya maka harta sebenar orang kaya siapa dia orang miskinlah miskin betul ah ha, so kena jaga dia ha, maka disebabkan atas sebab itu kita tidak mem mahu memberikan perasaan iri hati daripada orang miskin maka disebabkan itu Imam Nawawi antara ha, sebab-sebabnya melihatkan bahawasanya kewajaran apabila ia telah digunakan secara berlebihan. Maka yang lebih itu dia kenakan zakat. Lah. Kemudian uh, ditanya tadi apa nama tu? apakah manfaat yeah. ataupun hikmah. Zakat ni adalah kita maksudkan zakat, dia tanya maksud zakat. Zakat ni bermaksud suci, bersih, berkat, bertambah, berkembang. Itu hmm. maksud dia. Cukup sah. Cukup eh. Yeah. Ini maksud daripada sudut uh, bahasa. Dari sudut syariat ataupun dari sudut istilah, zakat adalah harta yang tertentu yang dikeluarkan pada kadar yang tertentu, pada masa yang tertentu dan diberikan kepada golongan-golongan yang tertentu. Susah nak ingat-ingat tertentu itu. Tertentu. Jadi, dia ada spesifik. Dia ada daripada siapa dan kepada siapa yang nak dibagikan. Jadi, semua-semua Allah tak ada susun. Cuma apa hikmah daripada dia? Hikmah daripada dia daripada ayat kita tengok surah Taubah, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Uh, ambillah daripada harta mereka sedekah yakni zakat tutahhiruhum. Nombor satu, menyucikan diri mereka wa tuzakkihim biha dan membersihkan diri mereka. Pertama bersih uh, at taharah satu lagi at-tazkiyah. Ada nah, ada dua aspek. At-taharah ni apa dia? ...membersihkan satu, kita daripada uh, dosa kita. Nombor dua, membersihkan diri orang-orang yang... Uh, tu ...membersihkan diri daripada dosa. Okay. Uh, sebab dosa itu menyebabkan kita jadi kotor. Betul. Sebab itu kalau kita tengok harta zakat ini sebenarnya... ...adalah harta bersihan ataupun bekas cucian kotoran dosa manusia. Sebab tu Nabi kata dia tak halal untuk aku dengan golongan untuk, yeah. untuk untuk, untuk uh, keturunan aku. Yeah. Sebab dia min akhzanillah lah. Ini yeah. mana daripada dosa-dosa orang. Yeah. Tu nombor satu. Nombor dua, dia menyucikan harta. Tadi menyucikan harta. Yang dosa, harta. Dan yang seterusnya, menyucikan tuzakihim, tazkiyah diri mereka ni daripada hmm. sifat terlalu cintakan harta. Maka dia ada satu bahagian yang dia bagi. Maknanya hmm. dari sudut perasaan dia, spiritual dia, ya. jiwa dia. Begitu juga orang miskin menyucikan diri mereka daripada sifat iri hati. Ya. Nombor satu. Dan juga menyucikan kedudukan hidup mereka daripada kehinaan kepada kebaikan. Allah. Ah, itu baik. maksud dia. Maknanya dia ada implikasi dua-dua pihak yang memberi ya. dan yang menerima. Baik. Baik. Maka apabila perasaan baik ini, cuba kita tengok kalau seorang dia panggil seronok, kalau dua orang dia panggil apa? berseronok. Kalau ramai, beronok-ronok. Ha, maknanya ha, macam itulah. Betul. Kalau seorang-seorang, oh. ha, kita kita kata kita seorang, tak seronok. Eh, Tapi betul. bila kita kongsi yang ramai, kita abang. share ramai, dia akan lebih meriah. The more the merrier, kata orang ya, kampung bayi. saya. Allah Akbar. Hmm. <laughs> Itu yang last nak dengar tu. Jadi insyaAllah tuan-tuan, jom kita zakat. Zakat ni kalau kita faham betul-betul, ia bukan mengurangkan harta kita. Tidak, saya. Tetapi tidak. sebenarnya ia menambahkan lagi harta kita. Jadi insyaAllah soalan seterusnya daripada Facebook. Daripada Nurul Huda Tajuddin, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam. Perlukah harta pusaka dikeluarkan zakat harta? Mohon pencerahan, terima kasih. Terima kasih yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Baik, perlukah harta pusaka dikeluarkan zakat? Yang pertama sekali kita kena faham bahawasanya selepas kematian seseorang... ...harta-harta yang ditinggalkan itu menjadi pusaka. Ya dan perkara pertama antara yang perlu diselesaikan daripada harta pusaka itu adalah hak-hak ataupun hutang-hutang yang berkaitan dengan agama hmm. ataupun yang berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia ada hutang ibadah lagi, misalnya dia tak pergi buat haji, hmm. tak pergi buat umrah lagi, maka perlu diketepikan sebahagian daripada harta pusakanya itu untuk tujuan tersebut. Hmm. Dan begitu juga jika diketahui bahawa si fulan ini masih belum menunaikan zakat hartanya. Dah ada dua jenis ada orang ni memang anak-anak dia tahu dia zakat hmm. kan sebab tu antara kita sarankan bila mana ibu bapa latih anak-anak daripada kecil bila datang membayar zakat bawa anak sekali sebab apa sebab kita nak tunjukkan satu contoh yang baik kita tidak mewariskan iman sebab iman tak mampu diwarisi Allah tetapi kita boleh mewariskan legasi keimanan Allah akbar. Ah ha, maksudnya hashtag, ha, hashtag, eh, kita <laughs> boleh mewariskan legasi keimanan. Sebab apa? Sebab legasi iman tu dia boleh diteruskan. Betul. Kan? Walaupun kita kata iman tak boleh waris tapi legasi tu sebab kebiasaan itu dan orang-orang tu, tu kata, eh, ini kenapa buat ni? Mak ayah dulu selalu buat. Bila mak ayah dah meninggal, anak-anak teruskan. Maka itu merupakan satu sunnah yang baik dimulakan oleh ibu bapa, diteruskan anak, -anak dapat pahala dalam kubur, Masya Allah. Allah. Itu kita bawa dan kita tunjuk dan kita ajar mereka. Maka itu adalah satu benda yang yang inilah. Dan jika orang anak tu tahu ayah ni, mak ni jenis bayar zakat, maka mungkin dia boleh cek, boleh ni, harta tu dah zakat, settle. Tapi harta yang belum dizakatkan, ...maka harta tersebut juga tertakluk. Harta-harta pusaka tertakluk kepada uh, zakat dan waris ataupun anak-anak... ...sebelum daripada membahagikan. Saya suka sebut sebelum bahagi. Sebab ya. kalau dah bahagi dah jadi masing-masing. Susah. Ya. Jadi sebelum bahagi, zakat terlebih dahulu. Ketepikan untuk haji umrah terlebih dahulu ada hutang-hutang yang berkaitan dengan manusia yang perlu disangkaikan, ketepikan dahulu, tuan. maka semua itu harus ditunaikan ataupun harus diselesaikan sebelum harta pusaka di, dibahagikan. Baik. Baik Terima kasih Ustaz di atas pencerahan tersebut. Jadi insyaAllah saya tertarik dengan kata-kata Ustaz tadi iaitu memang kita tak, iman tak dapat diwarisi tetapi kita boleh, boleh mewarisi legasi keimanan. InsyaAllah tuan-tuan, ni jangan lupa ya dekat Twitter, type dan hashtag Ustaz. InsyaAllah uh, kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Siapa di sana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan tuan. Cik Ah, uh, saya Kamaluddin. Baik. Waalaikumsalam. Ah, uh, okay. saya nak tanya satu soalan pada ustaz. Uh, ustaz kata tadi tentang uh, saham uh, yang boleh kita kena keluarkan zakat kan? Yeah. Bagaimana pula Ustaz dengan Bitcoin ya, sekarang ni? Oh, Adakah okay. itu juga diperlu kita keluarkan zakat atau macam mana? Itu sahaja soalan saya, Ustaz. Baik, terima kasih Alam. kepada Tuan Kamarudin daripada Sungai Buloh yang sudi bertanya. Jadi silakan, Ustaz. Baik. Bila kita sebut tentang elemen-elemen harta-harta baru dalam pasaran, ya. kita tidak boleh tidak uh, tak lari daripada menyebut perkara-perkara yang menjadi uh, perhatian semasalah. Saham ini juga satu benda yang bersifat semasa walaupun dia agak lama dah. Hmm. Cuma dia bersifat semasa disebabkan oleh kesedaran masyarakat sekarang bertambah okay. sikit. Okay. Soalan daripada sahabat kita tadi, Bitcoin. Ya, yeah, uh, Sebenarnya bila kita sebut tentang Bitcoin, apakah kedudukan sebenar Bitcoin ni? Hmm. Dia ni apa nama tu, mata wang kah? Hmm atau dia ni apa nama tu uh, bersifat seperti emas dan perak kah hmm. ataupun dia ni uh, apa nama tu medium pertukaran kah hmm. ha, macam <laughs> contoh di <F. Ramli>, tak? <laughs> ha, jadi mana satu? Jadi dalam perbahasan apa yang saya sempat baca dan saya sempat uh, yeah. apa nama tu belajar uh, secara apa saya masih lagi meneruskan pemahaman yeah. saya tentang yeah. Bitcoin ini. a uh, Secara mudahnya Bitcoin ini masih lagi belum dinobatkan sebagai mata wang ataupun kripto. Ya. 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 Jadi bila dia belum dinobatkan sebagai currency, dia juga tidak lagi tidaklah boleh secara 100% dikatakan sebagai komoditi. Ya, Maka apakah benda itu sebenarnya untuk memudahkan faham dia adalah satu sistem ya. yang mana uh, dia uh, sistem itu dia memakai nilai uh, kita tukar kepada nilai Bitcoin itu. Tak kira lah apa nama dia pun macam-macam okay. jenis bitcoin <laughs> yang yang terbaru pun ada yeah. <laughs> bitcoin color <Gala> pink <laughs> maknanya bitcoin dia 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 akan mewakili satu nilai bila kita yeah. beli dan nilai itu boleh bertambah dan boleh berkurang yeah. okey jadi seolah-olah -lo dia mempunyai nilai lah yeah. nak katakan dia ada apa intrinsic value ke sebagainya hmm. mungkin kita tak boleh nak nak katakan lagi jadi apa yang kita nak sebutkan tentang bitcoin ni adalah mudah cerita ah uh, dai eh, pernah pergi ke apa nama tu uh, fun fair tak fun fair ke mana-mana lah yang masuk-masuk oh, yang eh, pernah, taman tema lah ya eh, pernah okay, bila nak masuk taman tema tu yeah. kan bila kita nak masuk yeah. kita guna duit ke dia kita bayar duit kan yes. betul ha. lepas tu dia bagi kita apa ada macam apa ada tu macam tag ah, yeah. macam coin token. token token yes, yes. Ha. jumpa pun. Tag. Ha, Okay, dia bagi tag dia bagi token yeah. token tu boleh guna dalam tu saja kan kalau kita bawa keluar tak boleh. tak boleh tapi kita beli token tu dengan apa dengan duit. Dengan duit, maka yeah. nilaian token tu mewakili nilaian duit kita. Hmm. Sama juga kita pergi pergi apa mesin basuh washing machine yang laundry tu, yeah, betul. yang laundry basuh sendiri yeah. tu, sendiri masuk sendiri angkat sendiri yeah. ni, kita guna apa? Token. Ya yeah, betul. Ha, kita pergi hari kantin sekolah. Ha. Kita guna apa? Ku kupon. Kupon. Yeah. Okey. Itu nak mudah cerita, itu mewakili gambaran yang paling hampir dengan Bitcoin. Jadi dia sekarang ni kalau nak kata dia adalah ni tak dia hanya medium kalau dia dianggap medium dia medium tukaran tukaran tetapi dalam kelompoknya sendiri ni, ni sebab kadang-kadang masyarakat ya. jadi haji tadi mungkin tanya dia faham dah bitcoin ha. yang tengok, ah, apa benda bitcoin apa benda, ini? benda pula sat kan, ni termenung kita termenung lima kan <laughs> ya, apa sebelum ni dia mesti beli barang je dengan orang tu sekarang <laughs> ni dapat bitcoin pula ha, jadi cerita dia nak ceritakan Bitcoin ni nak kategorikan apa lagi masih belum lagi dipastikan. Kalau dia yeah. dia, dia dia dikategorikan sebagai mata wang, yeah. maka dia perlu diregulasi oleh uh, bank negara mm. dan sebagainya. Tetapi kalau dia bukan mata wang, cuma dia mempunyai nilai. Yeah. Jadi apa hukumnya? Maka benda yang sebut kalau kita memakai hukum mm. zakat tadi, mm. benda yang berkembang, ada yeah. nilai, yeah. maka dia kena zakat. Cuma Uh, setakat ini, yeah. pihak pusat kuantum zakat kita masih mengkaji probability yeah. dan juga uh, keboleh zakatan, keboleh zakatan, ha. Ya? Ha. keboleh zakatan <laughs> Bitcoin sebab dia melibatkan sistem, yeah. sebab dia ada satu sistem yang dipanggil blockchain dan blockchain ni yeah. dia berkitar dan dia perlu apa nama mendapat persetujuan dan juga pengesahan daripada yeah. uh, di kalangan apa nama security yang ada di dalam blockchain tersebut barulah dia boleh disahkan untuk digunakan maka itu dia bersifat lebih kompleks yeah. sebenarnya yeah. tetapi bagaimana aidah itu nanti kita akan buka up untuk ni cuma okay. buat sementara waktu ini jika uh, berasa nak zakatkan yeah. boleh Baik. tengok ada pertambahan nilai tengok ada lebih nilai maka tukarkan dia kepada wang dan zakat dengan wang Baik, itu cara paling mudah. Atas pencerahan hmm. insya-Allah kalau agak-agak Bitcoin kita itu ke arah keboleh zakatan, maka kita pertimbangkan insya-Allah. Jadi kita lihat seketika banyak lagi ni soalan yang kita nak rungkaikan dan saya fikir tuan-tuan pun sangat teruja. Terlihat seketika kembali selepas ini tanyalah ustaz, biar tahu jangan keliru. Baik terima kasih. Uh, Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama dengan kami yang tak jemu menonton dan mendengar rancangan Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru dan moga-mogalah ya saya minta agar segala kekeliruan kita pada hari ini terungkai dengan jawapan-jawapan yang telah ustaz berikan. Jadi insya-Allah soalan seterusnya daripada Facebook. Daripada Muhammad Auzani Osman. Assalamualaikum ustaz dai, kru-kru dan Tanyalah Ustaz. Bagaimana zakat ke atas golongan OKU, terima kasih. Terima kasih yang sudi bertanya. Silakan ustaz. Baik. dengar cakap apa nama dengar tadi tu macam yeah. orang Perak, macam orang kat lima. Ah uh, tidak ustaz. Tidak. Ha uh, cuma bukan. minat orang Perak. Minat orang uh, lain. lain lain macam <laughs> cerita tu. Uh, okay. baik. Uh, bagaimana zakat golongan OKU ni? Ah uh, OKU ni dia ada dua. Uh, satu OKU yang kaya, satu OKU yang susah. Ya yeah, betul. Ha. Hmm, uh, Mana OKU yang kaya? Uh, saya pernah jumpa, pernah melihat seorang yang uh, orang kurang upaya. Ya. Yeah. Dia hanya boleh menggerakkan tiga jari dia sahaja. Allah Akbar. Yang lain badannya semua ni pakai kursi roda ni. Dia boleh gerakkan tiga jari saja. Tetapi uh, menerusi pelaburan saham, dia belajar dan dia ada ilmu. Allah Akbar. Dia boleh buat dalam sebulan ataupun dalam beberapa masa dia boleh buat uh, jumlah ribuan ringgit. Maknanya untuk pendapatan dia puluhan ribu ringgit boleh sebulan. Tiga jari saja. Tiga jari saja yang kita ada macam-macam jari <laughs> ni ha macam mana cerita dah banyak jari pun banyak dah. jari pun tak dan lagi ha, jadi uh, maknanya itu orang aku yang kaya Betul. dia tak kira kondisi sebab zakat ni mengikut harta dan harta itu mengikut tuan Betul. itu kan dah dia jadi uh, bila mana tuan itu pula dia tak kira tuan tu budak kecil ke hmm. orang gila ke <laughs> ataupun orang uh, maknanya tak kisah apa kondisi dia yeah. selagi mana dia punya baik fikiran dan dia kalau tak mempunyai kekafikiran pun sebab kereta tu wajib zakat. Ya yeah, betul. Maka right. ada orang yang boleh dilantik ataupun menguruskan harta dia. Hmm. Maka orang yang menguruskan harta orang gila tu kena zakatkan harta dia. Betul. Termasuk harta kanak-kanak. Uh, begitu juga okay you yang mempunyai harta maka hartanya kena dizakatkan. Hmm. Ha, sebab dia sendiri boleh cari duit dia. Betul. Kalau kita tengok dalam ada dalam apa media sosial pun disebutkan ada seorang tu paralisis satu satu hidup dia. Hmm. Dia tak boleh bergerak pun. Dia boleh bernafas ikut-ikut ni je dan dia terbaring menerap je selama selama ini selama hidup ni tetapi dia sudah menghasilkan beberapa buah buku yang dia tulis yang dia tulis apa satu-satu dia tulis yeah. dan dia menghasilkan beberapa buku best seller dalam dunia dan dia menghasilkan keuntungan dan juga kekayaan daripada bukunya dengan hanya terbaring yeah. terbaring jadi cakap tak boleh kita tersandar so eh kita tersandor. kita terbaring kita baring bangun baring bangun buku tak siap-siap. Ha ini masalah kita. Ha jadi itu OKU -E -E dia nampak orang nak kata kurang hmm. ni bukannya kurang sebenarnya mereka ada keistimewaan upaya. Ya yeah, betul. Ha mereka ada upaya yang istimewa yang berbeza dengan orang lain jika mereka gembling dan gunakan. Ini okey. Tetapi ada juga kita tidak nafikan golongan OKU yang uh, apa nama tu tidak diberikan ruang ataupun Allah SWT uji dengan kesusahan dan sebagainya bagi golongan-golongan sebegini kita boleh angkat mereka sebagai golongan yang patut dibantu daripada dana zakat. Itu pandangan saya. Allah Baik, terima kasih saja atas pencerahan. Jadi insya-Allah tuan-tuan, OKU tak OKU pun perlu apa? dizakatkan cuma nya OKH tak perlu iaitu orang kurang harta. Ha, itu yang perlu kita faham ya. Lagi satu yang wajib orang kedekut harta. Ha, okey. Kita faham juga tu. deep tu Ustaz. Jadi insya-Allah soalan Aa. seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa di sana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz dan dai sekru keru tanyalah ustaz di yeah. sini ya. Saya yeah. ustaz. Yeah. Saya Haji Supinon, Haji Muhammad Ali. Ustaz ya. Ya, yeah, yeah. Haji. Ah, so ustaz pagi ni, saya nak tanya ustaz yeah. berkenaan zakat harta ni. Adakah zakat harta dibayar pada tarikh kol cukup ataupun nisab ke ataupun nak dibayar pada tiap-tiap bulan Ramadan? Maka dalam masa sekarang, saya tengok bila bulan Ramadhan dia sibuk nak bayar zakat. Minta percerahan Ustaz pagi ini. Baik. Itu saja soalannya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Tuan Haji Tukinon. Mm -hmm. Daripada Sukudai pun merupakan pemanggil setia orang yeah. undang kita Ustaz. Jadi insyaAllah Ustaz, silakan. Baik, soalan daripada Haji ini berkenaan dengan kebiasaan masyarakat kita. Zakat ia tertakluk kepada beberapa syarat. Antara syarat utama dia ada dua. Satu haul dan satu lagi nisab. Haul ni apa maksud dia? Haul bermaksud apa tempoh harta itu berada di simpanan kita dalam satu tahun Qamariyah. Hmm. Maksudnya tahun Hijri ada lebih kurang 354 hari maka itu adalah haul zakat maknanya apabila harta kita contohnya sampai matang dia setahun sebab tu nak haul yang antara lainnya dia bukan hanya sekadar indikator bila kita perlu zakat dia dia adalah indikator untuk penentuan kematangan harta maknanya orang yang ada nisab Memiliki nisab dan nisab itu berada di sepanjang haul itu, maknanya hmm. dia ada dalam haul tu ataupun di penghujung haul daripada dia mula melakukan aktiviti, hmm. tak kira lah penegakan ke whatever, yeah. kerja dia dan dapat duit sehinggalah hujung haul. Maka waktu hujung haul itu sampai waktu itu dia kena tengok harta yang dia ada pada ketika itu. Hmm dia kena kira dan dia kena zakat. Semua jika melebihi nisab. Nisab yang kita telah sebutkan tadi. Maka boleh tak orang ni kena tunaikan zakat setiap kali haul ke? Ya, sebab itulah kewajipan dia. Tetapi apabila dia sudah memiliki nisab dan belum lagi sampai haul. Boleh tak dia nak zakat? Boleh. Ada kebolehan dia untuk zakat. Sebab apa sebab perkara ini pernah dibenarkan uh, kepada Al Abbas bila Nabi SAW uh, Abbas tanya boleh tak aku bayar zakat advance? Aku dah ada dah. Tapi aku takut masa tu tak tak sempat. Okey so aku nak bayar dulu, boleh tak? Maka Nabi kata boleh tetapi tidak membeli, melebihi 2 tahun Kamariah Maksudnya tak boleh tak bolehlah advance ha, macam tahun ni 2018 tak boleh nak advance untuk 2021. Ha takat 2020 okey. Okey baik. Anda maksudnya begitulah. Uh, ini berkaitan dengan haul dan juga nisab. Tadi Haji Tukinun sebut ada orang dia suka bayar masa Ramadan hmm. sebab dia nak jadikan Ramadan tu haul dia. Ya senang. Ah hmm. uh, tiba Ramadan dia, dah tiba hmm. haul dia. Sebab itulah dalam surat-surat ataupun dalam uh, pengumuman yang dikeluarkan oleh uh, para sahabat antaranya yang yang utama dalam ni Umar bila dia hantar surat idza jaakum Uh, syahru syahrul zakatikum bila datang kepada kamu bulan kamu berzakat maknanya hmm. pada waktu itu seolah-olah dalam adat dalam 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 suasana mereka itu hmm. ada satu bulan yang yang seolah-olah mereka faham bulan itu adalah bulan mereka berzakat ha hmm. uh, jadi pada waktu itu mereka akan kumpulkan kata tengok hmm. apa semua so, tengok semua so, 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 baki kat tangan semua tengok hutang-hutang maknanya itu adalah satu kaedah ha hmm. uh, disebut oleh maimun bimar dan kita al-amwal maka kita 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 faham bahwasanya uh, sebenarnya timing untuk kita zakat tu Hmm. Kalau orang nak letak Ramadan maka ini ini baguslah yeah. sebab apa? sebab dia ambil Ramadan dan mungkin dia nak ambil peluang Ramadan tu. Ya yeah, betul kelebihan. Ah kelebihan Ramadan tu. mungkin haji tu Haji sebut tadi concern dia bila Ramadan je zakat bulan lain tak zakat. maksudnya begitulah. sebab apa sebab mereka mungkin nak mengambil kesempatan setahun yeah. sekali dan paling waktu paling ...kita kata paling superb lah hmm. nak bayar zakat ni... ...bulan Ramadhan. Tetapi hmm. tidak salah apabila kita memiliki nisab... ...dan kita nak bayar dia dalam tempoh... ...sebab saya ada kenal orang yang... ...bayar zakat dia secara... ...bukan takat bulanan, mingguan. Allah Subhanallah. Ha, harian pun ada. Harian eh. Sebab apa? Sebab dia tak nak ni. Walaupun benda tu tak wajib bagi dia. Tetapi bagi dia... Dia nak nak tunaikan juga Sebab dia rasa tak sedap Kalau dia tangguh hmm. uh, Tapi kita asas kita setahun hmm. Yang nak bagi lebih awal Ataupun sebagainya Dia benarkan mengikut uh, Circumstances yang saya sebutkan Sebagaimana Daripada asal daripada Al-Abbas Al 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 Baik terima kasih Ustaz atas pencerahan Jadi insyaAllah Asal kita cukup uh, nisab uh, Cukup haul Kita boleh uh, zakatkan Jadi insyaAllah Jangan ke mana-mana Kita nak rehat seketika Kembali selepas ini Tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan keliru Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama dengan kami. Insya-Allah kita akan teruskan dengan tajuk kita pada pagi ini tentang zakat harta. Jadi kepada anda yang masih lagi muskil tentang tajuk kita pada pagi ini teruskan bertanya. Nak WhatsApp boleh, ikut Facebook boleh ataupun buat panggilan. Jadi insya-Allah terus kita ke soalan seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Saya telah diberhentikan kerja dan telah mendapat pampasan Adakah duit pampasan wajib saya zakatkan dan bagaimanakah kiraannya? Pampasan yang diperolehi adalah sebanyak 250K setelah 20 tahun bekerja. Dari Intan Hani, terima kasih yang sudi bertanya. Silakan, Ustaz. Baik. Uh, yang pertama sekali, uh, ini isu ramai di kalangan kita. Ya. Dan uh, apabila kita sebutkan tentang wang pampasan ini, dia panggil uh, apa nama tu sebagai mal mustafat. Perkara yang kita perolehi. Uh, ataupun harta perolehan dalam tahun. Hmm. Okay. Dan kebetulan pula harta perolehan ini disebabkan oleh kita berhenti kerja. Oh, Jadi enak. ataupun diberhentikan diperhentikan kerja. Yeah. Maka itu menjadi satu orang kata apa delima lah hmm. kepada orang-orang yang uh, mereka kata eh aku ni ni nak hidup ni, hmm, uh, kan? Muzakat pula. Hmm. Okey, baik. Macam mana cerita dia? Uh, yang pertama sekali, uh, apabila kita sebut uh, duit yang perolehan, maka duit perolehan ini bila kita katakan dia uh, kebur, uh, makna kewajib zakatan, tadi keboleh zakatan. Okay. zakatan. kewajib zakatan. dia tergantung kepada selepas setahun. Maknanya yeah. dia baru dapat ini. Okay. Uh, benda yang baru dapat ini, dia ada dua pilihan. Sama ada dia nak tunggu setahun, okay. itu asas dia. Itu nombor satu. Maknanya dia boleh tunggu setahun dan selepas tahun dizakatkan okay. selagi mana duit tu masih ada uh, bergantung kepada kewujudan dia lah. Yang kedua dia nak masukkan dengan harta-harta semasa yang sudah hampir masa untuk dizakatkan dan dizakat sekali. Hmm. Pun boleh. Okay. Ada yang pada waktu itu keinsafan dia tinggi. <laughs> dia datang dia kata tak apalah saya bayarlah dulu zakat. Hmm. Pun boleh. Kita tidak ada ketetapan secara orang kata apa Uh, kita nak katakan secara mesti ataupun kita buat secara orang kata dapat je pembahasan kena terus zakat ya. tak kita tengok keadaan masing-masing ya. rasa mampu nak buat maknanya 250000 okay. kita tengok uh, berapa dia punya ni kita darab dengan 2.5% ya. so dalam 6250 ya. katakan 6250 tu dia zakat ada tak kesan kepada dia dalam tempoh setahun dua tahun tiga tahun ni okay. uh, kalau dia rasa tak ada masalah so dia zakatlah tak ada masalah. Hmm. Tetapi apa-apa pun kalau duit ni tersimpan setahun tetap juga dikenakan zakat kerana melebihi nisab. Hmm, okay. ha, jadi perkara ini uh, boleh kita tengok keadaan masing-masing dan uh, ya lah kita pun tidak memaksa uh, pada ketika itu dan pilihan-pilihan ini sebenarnya uh, dibuat untuk memudahkan para pembayar sendiri dalam keadaan mereka masing-masing baik, maksud Ustaz di atas pencerahan jadi insyaAllah kalau nak tengok kewajib zakatan ada ha -ha. dua Ustaz ya yang ya. pertama tunggu setahun yang kedua ya. masukkan uh, ikut apa, campurkan ikut atas, campur masa. atas masa baik, ya. jadi insyaAllah hmm. itu dia, apa, cara dia jadi insyaAllah ada soalan seterusnya daripada Facebook daripada Muhammad Sabudin Assalamualaikum Waalaikumsalam saya nak tanya berapa kali wajib berzakat pada harta yang sama? Contoh, hmm. saya ada duit dalam simpanan RM10,000. Hmm. Tahun ini dah bayar zakat. Adakah tahun depan wajib bayar lagi? Ha, terima okay. kasih kepada Tuan yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Uh, wajib zakat pada harta yang sama berkali-kali selagi mana harta itu cukup nisab. Hmm. Kalau dia dah tak cukup nisab, maka tak wajib dah. Ya, betul. Ha, ya. Cuma saya nak tanya, selalu orang tanya soalan ini, betul lah. Saya cuba untuk mempositifkan pertanyaan ini dengan mereka mungkin risau dan sebagainya. Kalau kira-kira RM10,000 -kira itu zakat dia, walaupun RM10,000 ini tak cukup nisab. Yeah. Soalan ini pun kalau dia kata, Encik punya uh, duit ini tak cukup nisab. Mm. Tapi katakanlah nisab itu RM10,000. Okay, uh, maka bila dia bayar saja RM10,000, uh, zakat dia RM250,000. Mm. Maka RM250,000 tolak RM10,000, ada berapa? RM9,000. Uh, uh, RM9,750. Oh, dia ada RM9,750. Lah. Dia ada 9750 Maka kalau tahun depan, Nisab tu RM10,000 lagi, hmm. dia kena tak? Tak kena dah lah. Hmm. Sebab dah bawah. Hmm. Tapi kalau setiap tahun dia kena, ini eh, kalau setiap tahun, kalau RM10,000 tak bertambah ni, simpan buat apa? Dia simpan kat mana ni? <laughs> Cerita dia, sebab itulah disebut, kalau kita nak, Melab, kita nak menyimpan hmm. melabur dan sebagainya kena pastikan harta itu hanya tidak dimakan oleh zakat maka dia kena diaktifkan aktifkan aktif cari pelaburan-pelaburan ataupun cara untuk kita kembangkan harta hmm. supaya tidak hanya dimakan zakat maknanya kita kena cari pelaburan hmm. ataupun bentuk-bentuk uh, uh, simpanan yang boleh mendatangkan hasil melebihi 2.5% tahun lah hmm. itu yang nama dia cerdik ya betul ha baru la nama cerdik dan kalau tengok 10 tahun ni, bila duit nak habis, bila RM10,000 tu, kalau zakat yeah. tiap-tiap tahun, 40 tahun bang, baru habis RM10,000 tu. Mana 200 setengah setahun. Mm. Eh, kata kalau dia tak buat apa-apa, RM10,000 -apa, tu je lah yang orang nak kata habis duit ni. <laughs> Ceritanya habis ni orang kata habis. Bila nak habis? 40 tahun. Banding dengan hidup kita sekarang, rasa-rasa rasa boleh hidup 40 Tahun lagi. Wallahu alam. Wallahu alam. hari lagi belum tentu. 4 jam lagi pun Betul. belum tentu. 4 minit lagi pun, Allah Allah ha, Allah. Dia, pun menentu, ya? belum tentu. Sekarang pun belum tentu. Sekarang belum tentu lagi. Allah. Jadi cerita dia adalah duit kita tu dan ini tanya RM10,000. Ada orang yang tanya, eh saya ada RM500,000. Takkan saya nak zakat tiap tahun? Habislah duit saya yang tanya tu pun umur 60 dah. Kita dia. Bila agak-agak sama ada habis kereta ke habis nyawa dulu? Betul. Mana satu? Nak habis dulu. Ah ha, jadi soalan dia begitulah. Ala kulihal kalau harta itu telah sampai kepada had nisab, paras nisab, maka dia tidak lagi uh, diwajibkan zakat mana dia mengurangi nisab. So jangan risau sangatlah. Baik. Ha. Sangat puas di atas uh, jawapan yang bagi saya sungguh deep dan bernaslah ya. Ha, jadi tuan-tuan kita kena cedik juga dalam urusan dalam agama. Jadi insya-Allah soalan seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah. Saya daripada Kulai. Yeah. Silakan. Uh, saya saya Rosiah Zakaria daripada Kulai. Ya. Yeah. Saya ada satu soalan nak tanya ustaz. Kalau kita keluarkan a uh, wang simpanan KWSP orang yang telah meninggal. Okey. Adakah kita perlu keluarkan zakat? Mhm. Mm Ha, itu je saya soalan saya. Soalan saya dia dah keluarkan zakat sebelum ni ke belum? Tak, dia dah meninggal. Kita sebagai penama. Penama, okey. Kita keluarkan zakat, ada kita keluarkan ke SP, adakah kita perlu keluarkan zakat? Ah ha, okay. baik. Baik, baik, baik. baik, baik. Terima kasih. Okey, baik. Terima kasih. Assalamualaikum dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan uh, Rosiah daripada Kulai yang sudah bertanya. Soalan Ustaz. Soalan saya tanya balik tadi, ada kemungkinan ya. dia sudah sampai pada umur persaraan, hmm. maka dia dah zakat kan? Jadi kalau dia dah zakatkan pada umur persaraan dia dan kebetulan pada tahun itu juga dia meninggal maka tak perlulah lagi zakat sebab dia dah zakatkan. Tetapi dalam kes yang tadi, kalau dia meninggal dan belum lagi harta tersebut dia zakatkan maka pewaris ataupun penama yang bertanggungjawab untuk menguruskan harta KWSP tersebut hendaklah terlebih dahulu zakat sebelum ianya diagihkan ataupun diserahkan kepada penerima-penerima dan kalangan ahli waris yang berhak. Ha, itu jawapan kita lah. Okay. mana kena zakat dulu. Baik masih ustaz hmm. di atas pencerahan. Jadi insyaallah tuan-tuan kepada yang yang apa uh, bertanya tadi kalau boleh kita dahulukan zakat barulah kita agihkan. Agar Jadi insyaallah soalan seterusnya daripada Facebook. Daripada Rusli Mas Lina Ayus. Assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumsalam. Hmm. Saya nak bertanya adakah rumah sewa, tanah yang dipajakkan dan simpanan KWSP perlu dizakatkan? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih yang sudi bertanya. Baik saya nak hook soalan ni ya. dengan yang Kelly SP tadi. Ya. Selama dia duduk dalam dalam Kelly SP sekarang ni, ya. uh, selagi mana kita belum keluarkan, maka ia tak dizakatkan sebab ya. dia ada satu hak ataupun satu syarat tak cukup. Iaitu syarat milkut tam, iaitu harta itu dimiliki secara penuh. Ya. Maknanya dia ada dua, milkul tasarruf wa milkul hiyazah, iaitu uh, milik untuk menggunakan untuk memanipulasi duit tu satu lagi milik jaga yang kita hmm. ada dekat situ milik jaga je itu pun share dengan kedua SP ha, sekarang ada. sebab apa sebab kita masuk nak keluar tu ada syarat-syarat dia hmm. bukan boleh sewenang-wenangnya kita guna maka itu kita tidak ada maknanya kita tak ada kuasa untuk hmm. menggunakan duit tersebut maka kat situ selagi mana kita berada dalam kedua SP dan dalam simpanan itu kita tak zakat kanlah sebab hmm. kita kekurangan kewajipan tu tadi, kekurangan syarat wajib tadi iaitu milkutam. Ah tetapi bila dia keluarkan okay. atas tujuan-tujuan tertentu dan pengeluaran itu melebihi nisab, maka kita anggap dia adalah pengeluaran yang tertakluk kepada zakat juga ya sebenarnya. Baik itu nombor satu Yang kedua tanah yang dipajakkan dan rumah sewa. Bila tanah dipajakkan ada hasil daripada tanah tersebut. Hmm. Mainnya kita pajak kepada orang dan orang bagi hasil kepada kita dan hasil yang kita terima tu melebihi nisab maka dia kena zakat. Sama juga dengan sewa yang disebut sebagai mustaralat. dua-dua ni sebenarnya mustaralat. Dan dia dikategorikan sebagai zakat mustaralat. iaitu zakat yang terhasil daripada harta yang basic dia, harta base dia tu tak kena zakat. Harta base tu tak kena. Contoh kereta. Kereta base tu kita beli kereta base dia tak kena zakat. Tetapi bila kereta tu disewakan yes. Ah dibuatlah apa-apa pun disewakan ke disoforkan ke di apa lah dan hasil daripada sewaan tersebut hasil ya hasil daripada sewaan tersebut maka hasil itu dizakatkan hmm. kita tak kita tak kata nilai kereta <laughs> buat buat nilai apa nama tu susut nilai apa tak ada tak kita tak tak, tak nilaikan kereta tu tetapi kita nilaikan jumlah yang kita dapati ataupun hasil daripada perkara tersebut maka itulah yang kita zakatkan maka sama juga rumah sewaan ataupun tanah dipajakkan baik timbang sesaat di atas pencerahan jadi insyaallah soalan seterusnya daripada pemanggil assalamualaikum siapa di sana Waalaik. Waalaikumsalam. Saya Abdul Rahman bin Abu Bakar, daripada Kabupaten Medan. Ya. silakan tuan. Assalamualaikum ustaz dengan Nabi. Assalamualaikum. Daini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, saya nak tanya dengan ustaz. Ah, uh, saya ni seorang ah, uh, asnaf ustaz. Baik, barakallahu uh, fiik. Uh, sekarang ni umur saya dah cukup 50. saya keluarkan EPS saya. Uh -huh. Adakah duit EPS saya tu saya perlu membayar zakat Ustaz? Okay. Itu saja soalan saya Ustaz. Minta maaf saya anggaran jangan begitu tepat. Anggaran pengeluaran tu lebih nisab atau tidak? Saya pun memang minta maaf Ustaz. Saya memang tak faham pasal lebih zakat, zakat Ustaz. Okey baik. A, anggaran pengeluaran tu dia lebih daripada RM15,000 ataupun tak? Uh, kurang daripada RM15,000. Masa ni Baik. Maksud saya umur saya RM50,000 sekarang Ustaz. Tahu, saya baik. faham. Cuma nilai uh -huh. EPF yang nak keluar tu, dia uh -huh. kurang RM15,000 ke ataupun lebih? Kurang Ustaz. Kurang Baik, 15. Baik. Okay, saya okay. faham. Ngam, dah memang ngam-ngam. Ngam-ngam lah Ustaz. Okay. Baik, Baik, faham-faham. Okay. Faham, faham. Okay. Ha. Baik. faham, faham. Baik, terima kasih okay, kepada... Okay, baik, okay. sama. Baik. Silakan baik uh, Tuan tuan Rahman kita ni ya. dia asnaf dan dia apa nama tu nak keluarkan EPF pada umur 50 dan sebab tu saya tanya jumlah ya. dia berapa ya, maka apabila dia nyatakan jumlah itu kurang daripada nisab hmm. maka tidaklah diwajibkan zakat ke atas hmm. apa yang dikeluarkan ya, tersebut betul. Ha, maka sahaja. yang tu diambil dan dia boleh gunakan ke untuk guna. untuk kegunaan hadiah lah, tak ada okay. masalah baik hmm. saya sudah di atas soalan yang uh, tepat dan lengkap jadi insyaallah kita ada soalan kita berehat seketika jangan ke mana kembali selepas ini kita istighfar seketika kembali selepas ini dat ustaz biar tahu jangan keliru baik terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama dengan kami pejam celik pejam celik kita sudah berada di apa pasal terakhir. terakhirlah tangnya ustaz biar tahu jangan keliru dan insyaallah Ha, moga-mogalah segala jawapan yang telah diberikan oleh ustaz dapatlah sedikit mengeluarkan kita daripada zon keliru. Jadi insya-Allah soalan seterusnya daripada WhatsApp. Mm -hmm. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Saya Azizi dari Kuala Krai Kelantan. Mm -hmm. Saya berniaga. Jadi duit saya banyak berada di tangan pelanggan saya. Persoalan saya, adakah duit saya yang berada di tangan pelanggan saya itu perlu dikira untuk saya mengeluarkan zakat? Mohon penjelasan ustaz. Terima kasih. Terima kasih yang sudi bertanya. Baik. Uh, ini biasanya peniaga-peniaga uh, ataupun pembekal lah ni. Hmm. Uh, dia ada stok, yeah. apa nama tu pelanggan dia ambil stok, ya. Yeah. Uh, ambil kredit. Uh. ramai tak yang macam tu? Uh, lepas tu uh, pelanggan tu dapat duit, yang dia dapat abu. <laughs> uh, subhanallah. Ini benda yeah. ni tak baik ya tuan-tuan ya. Yeah. Ha, saya bagi nasihat juga ya uh, kepada orang yang ambil stok dan sebagainya Allah ni, Allah. kalau boleh bayar cash term hmm. sebab masing-masing uh, kita kita tahu bahawasanya yeah. Uh, semua orang pun perlukan duit dalam masa yang sama apabila kita hmm. yakin dan pastilah apabila kita jujur kejujuran itu sebenarnya lebih mahal di sisi Allah. Yang Allah, Allah. Ya Allah tak nak bagi rezeki Allah yang nak bagi. Allah. Kalau kita Allah. dapat rezeki dalam keadaan apa Allah tak redha orang tak redha yeah. tak ada benda sebenarnya rezeki Betul. tu. Uh, jadi kena kena perhatian ni sekadar nasihat untuk kepada yang inilah lah... Uh, resource si, apa nama sedekah jizi kita tadi ni. Hmm. Baik. Uh, duit yang ada di tangan pelanggan sekiranya duit tersebut dianggap boleh dapat ataupun sekali lagi yeah. keboleh dapatan keboleh dapatan <laughs> keboleh dapatan duit tersebut dalam masa setahun maknanya dalam tempoh haul hmm. boleh dapat duit tu dia tahu hmm. possible untuk dapat maka pada waktu itu dia kena inkir untuk dia zakatkan hmm. sebab dia kata hutang yang dia panggil ad-dainul marju hutang yang diharapkan untuk diperolehi maka pada dalam keadaan itu Uh, maka dia adalah tertakluk kepada zakat hmm. apatah lagi jika hutang-hutang lapuk hmm. yang telah diperolehi hmm. ha, contohnya dah 2 3 tahun hmm. baru tahun tu ada kesedaran dengar tunyal ustaz dia bayar <laughs> dia bayar hutang dia maka pada waktu itu <laughs> dia hanya bayar yang ini kita pakai pandangan daripada mazhab uh, Malik bila time dia dapat tu dia zakat masa tu saja. Hmm. Tak perlu dah qada yang 2 3 tahun yang sebelumnya okay. sebab memudahkan dari sudut memudahkan dan meringankan sedikit beban kepada penerima hmm. uh, hutangnya kembali. Hmm. Uh, jadi untuk Azizi tadi tengok kalau boleh dapat dalam tahun tu ada possibility dapat maka masuk. Kalau nampak gaya-gaya nguyuk -gaya aja tu <laughs> uh, maka yang tu tolak dulu jangan hmm. masuk dulu sehingga hutang tersebut ataupun kredit uh, cash tersebut diperolehi kembali. Baik terima kasih ustaz di atas pencerahan uh, di atas soalan tadi. Jadi insyaAllah soalan seterusnya daripada pemanggil. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya. Saya Puan Jamaliah daripada Caiting. Ya, yeah, silakan. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Dari dan semua kru uh, TV. Uh, tanyalah Ustaz. Ya. ya, program TV. Uh, tanyalah Ustaz di atas hujan keliru. Ya. Uh, Ustaz, soalan saya... Contohlah saya ada simpanan katalah di rumah atau so, di bank kita di, kita simpan sikit boleh campur semua katalah dalam RM50,000. Mm -hmm. Ya Ustaz ya? Jadi katakanlah saya nak keluarnya di bank tu RM10,000 uh, Yang zakat yang mana kita perlu kira Yang RM50,000 tu ke apa RM10,000 Ustaz? Sebab uh, katalah simpanan kita tu dah setahun makan tahun Tapi tiba-tiba kita nak keluar ada keperluan kan? Okay. Kita nak kira zakat yang RM50,000 tu ke apa yang RM10,000 yang kita keluar tu Ustaz? RM10,000 yang Ad... kita keluarkan tu uh, uh -huh. uh, Gunanya untuk apa? Ada kegunaan uh, lah okay. Ada kegunaan, contoh katalah kita nak bantu Wali Maturus. Kaya, Apalah kenuri lalu, lah. Faham. Okey, roja-roja. Terima kasih Ustaz. Ya. Okay. Kita hanya beri Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Eh, Terima kasih kepada Puan Jamaliah. Orang Perak Ustaz, Taiping. Ah, orang kampung katanya. Ha, jadi silakan <laughs> Ustaz. Ha, itulah pentingnya education. <laughs> okay. Baik. bila kita sebut tentang yang tadi Pak Kak Jamaliah tadi ada 50,000. Hmm. sampai hujung tahun nak buat kenduri, anak nak kahwinlah, yeah. Lah, apalah okay. dia keluarkan 10,000. Jadi nak zakat yang mana? Zakat yang 10 tu ke zakat yang 50? Mm. Mungkin Kak Jamaliah tadi dikonfuse sikit dengan kedudukan SP tadi yeah, betul. tu. Betul. Zakat simpanan sebab simpanan ni kita boleh guna. Hmm. Kita boleh guna. Tetapi bila katakanlah sebelum menghampiri haul, tiba-tiba hmm. ada kegunaan perlu. Hmm. Bukan sengaja buat lari. Dia hmm. <laughs> kegunaan perlu. Dia buat close 10000. Maka baki dia berapa? Daripada 50 tadi, baki dia 40. Okey. 40000. Maka baki 40000 ni inilah yang kita zakatkan daripada baki. Hmm. Ah ha, daripada baki 40000. Main 10000 guna untuk kenduri hmm. tak ada masalah gunalah hmm. uh, buatlah apa-apa yang boleh buat. Ah uh, bakinya 40000 tu kita zakatkan 2.5%. Hmm. Lebih kurang 1000. Ah uh, Okay, Jadi cerita dia uh, apa yang kita gunakan tu uh, maknanya bila bila kita ada simpanan ataupun kita ada apa-apa saja duit yang telah digunakan uh, mustahlak maknanya uh, dah habis digunakan maka itu tidak lagi subjek tu zakatlah. Ah hmm. uh, cuma jangan angan uh, dengan ada uh, 50000 tu bila dekat-dekat anak -dekat itu dia buat keluar 40 pasal nak tinggal 10 hmm. jadi yang 40 tu dia konon-konon nak ni, nak, yeah. nak lari lah tapi bukannya kat jamaliah okay. tu, dia kena orang baik mesti okay. ditanya dia 40 tu bawa keluar sebab dia yeah. tahu nisab tadi 14 betul. kan. Dia bawa keluar tinggal 10. Jadi yeah. bila bawa pos dekat teman dia 10 je. <laughs> yang 40 tadi dah dah dia yeah, nyusuk ke mana? Ah ha, jadi hati-hati yang tu helah yang yeah. diharamkan oleh syarak dan itu dianggap berdosa. Sebab ada kes Dai eh kami pernah didatangi oleh pembayar dia kata saya memang nak bagi tahu dalam keadaan dia menangis-nangis Dia datang saya pernah bagi tahu nak bagi tahu secara jujur dia kata. Saya tadi memang pergi bank bawa keluar duit memang dengan niat nak lari zakat. Allah Akbar. Keluar-keluar saya, saya kena ragut. Habis duit saya. Allah Akbar. Ha, itu cerita betul tu. Cerita. Cerita memang patut menangis sat eh. Patut menangislah tapi <laughs> nak buat macam mana kami pun dengar dalam hati pada muka. Ha, tapi tapi layan jelah. Layan <laughs> kata ya kak, tak ya kak dia ya Allah faham. Allah, benar. Allah, Semoga Allah tak nak gantilah. Betul. Ya, Dan lah kali ujung-ujung tu ah ha, tazkirahlah sikit. Ha, macam ha. udah ada depan kan. <laughs> ha, kata kak lain kali jangan buat kopi tu ya. Ha kata benda Tengk. ni itulah sebab Allah tak nak bagi peringatan secara direct kepada kita tu Allah sayang kepada kita. Ha itu maksudnya. Baik, masih Ustaz di atas pencah jadi insyaallah tuan-tuan kalau boleh janganlah bawa lari. Teruk benar rupanya Ustaz ya. Jadi insyaallah kita <laughs> terus soalan yang seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Saya nak tanya. Yang pertama adakah duit pusaka yang belum beres di amanah raya perlu dikeluarkan zakat dan setelah 4 tahun baru selesai? saya telah keluarkan zakat dengan mengira nilai dan bilangan tahun. Okay. Yang kedua, duit dalam tabung haji perlu dikeluarkan zakat atau tidak? Kerana saya difahamkan pihak pengurusan tabung haji telah menguruskan zakat tersebut. Terima kasih okay. yang sudi bertanya. Baik, duit pusaka Amanah Raya yang belum beres. Uh, kalau mengikut kadar kefahaman saya, uh, duit pusaka yang diuruskan Amanah Raya itu... Uh, kalau dia belum dibereskan hmm. ataupun tengah diuruskan oleh Amanah Raya, maka pada waktu itu kita tidak memiliki wang tersebut, maka tidak perlu zakat lah lagi sehinggalah kita dapat wang tersebut. Cuma untuk pengetahuan yang bertanya, pihak mana dia ada buat secara tak langsung perjanjian lah dengan kita bahawasanya apabila tiba waktu dia nak serahkan. Maka harta-harta tersebut mereka akan inisiatifkan untuk dizakatkan terlebih dahulu. Hmm. Maka mereka akan uruskan dulu. Okay. Ha, jadi itu adalah satu inisiatif yang saya kira diambil oleh pihak Amanah Raya yang baik. Dan mungkin dia akan diaplikasikan di seluruh negara lah, insyaAllah. Cuma buat sementara waktu itu, yang saya boleh sebut itulah yang telah diamalkan. Hmm. Tetapi jika tidak perbuatan yang dibuat tadi itu menepati sebab hmm. dia zakat tiap-tiap tahun itu memang hmm. menepati lah. hmm. masa syafi'i lah setiap tahun yang terlangkau tu dia zakat setiap tahun hmm. maka itu perbuatan yang tepat hmm. dan baik yang kedua sekali tabung haji tabung haji ini untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan setakat ini begitulah hmm. dia kata mereka telah zakatkan maka kita pakai pengakuan mereka itu dan kita apa nama tu anggap yang sebelum sebelum ini telah dizakatkan Cuma hmm. insyaAllah ada perbincangan lanjut dan selepas ini boleh tunggu dan Uh, lihat apalah yang akan berlaku selepas daripada perbincangan ini kita nak bincang semula yeah. kaedah itu uh, itu antara pusat zakat dengan tamu haji lah pula uh, yang pentingnya apa yang tamu haji dah sebut itulah yang kita pakai selama ini Allah Baik, terima kasih Ustaz di atas pencerahan dan insya Allah lah mungkin kesimpulan untuk terakhirnya tentang tajuk kita pada pagi ini Silakan, Ustaz. Baik, terima kasih Nai para penonton yang terahmati Allah Ta'ala Uh, sebenarnya kita harus faham apa yang Allah SWT berikan kepada kita itu sejak daripada lahir lagi kita meminjam sahaja dengan Allah. Allah Akbar. Kita tak ada apa yang kita ambil. Kita pinjam nyawa dengan Allah. Kita lahir-lahir, kita tak ada apa-apa. Allah berikan kita ilmu, Allah berikan kita segala-galanya. Allah berikan kepada kita semuanya tanpa meminta balasan. Yang Allah minta bukanlah balasan yang begitu berat. Allah, Allah minta hanya untuk kita taat dia. Ya. Allah minta hanya untuk kita memberikan uh, sepenuh perhatian kita dan juga jiwa raga kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita beribadat kepada Dia sahaja. Allah minta dalam bentuk salat. Allah minta dalam bentuk ketaatan. Allah minta dalam bentuk kita menjauhkan maksiat. Tetapi dalam sudut harta, Allah minta balik bukan untuk Dia. Allah tak perlu duit tu. Tetapi duit tu balik-balik pada siapa? Bila diberikan kepada atas nama Allah, balik pada siapa? balik pada manusia juga Betul. maknanya duduk dalam kandangan kita lagi Betul. Allah tak ambil pun sebenarnya bukan Allah ambil dari sudut zatnya tetapi Allah ambil dari sudut pahala itu Allah, Allah simpan dari sudut apa yang kita berikan Allah jaga sebagaimana dalam hadis sebagaimana seseorang itu menjaga anak kuda sehingga tinggi mencapai nampak tinggi macam menggunung tinggi dia hmm. begitulah Allah simpan uh, apa nama tu perkara yang kita tunaikan, zakat yang kita tunaikan, sedekah yang kita berikan, infak yang kita hulurkan, Allah simpan dengan tangan kanannya dan Allah bela benda tu, jaga. Sehinggalah dia besar dan besar-besar akhirnya in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kamu buat baik sebenarnya untuk diri kamu. Bukan untuk orang lain pun balik kepada kita. Kita tak ada apa. Tuhan nak buat ini semua untuk kita balik. Ya, betul. Ha, tak ada pun satu yang diambil melainkan ha, perkara yang kita berikan. Ingat, kita pinjam saja daripada Tuhan. Berikan hak Tuhan. Berikan hak kemanusiaan. Allah Baik. Ustaz, ha. okay, atas kesimpulan itu, jadi insyaAllah yang tak juga, mungkinlah sedikit doa pun untuk, untuk majlis kita pada pagi ini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Hmm. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uh, Allahumma habib al iman. وزينه أمين. في قلوبنا أمين. وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أمين. اللهم أعطي منفقا خلفا اللهم أعطي منفقا خلفا اللهم أعطي منفقا خلفا أمين. اللهم أجاركم الله فيما أعطيتم وبارك الله فيما أبقيتم وجعل الله لكم طهورا Ya Allah, Ya Tuhan kami, berikanlah kesempatan kepada kami dengan harta yang telah engkau kurniakan kepada kami amin. dalam kami menggunakannya untuk mentaatimu, Ya Allah. Amin. Rezekikanlah kami bukan saja harta, tetapi Amin. rezekikanlah kami kesempatan untuk beribadah dengan harta yang engkau Allah. kurniakan amin. kepada kami, Ya Allah. Amin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayi' lana min amina rasyada. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina'adha benar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya, amin. ya rabbil alamin. Amin. Terima kasih kepada ustaz yang Baru sudi berkongsi ilmu dengan kita pada pagi ini dan jutaan terima kasih saya ucapkan kepada anda yang sudi bersama dengan kami daripada awal sampailah habis dan jutaan kemaafan kami panjatkan jika ada salah silap terlebih terkurang dari pihak kami. Jangan lupakan para gharimin berhutang untuk kaum muslimin. Berikan zakatnya untuk satu termin, berikan doa beririn amin. Bagi Muslim yang banyak harta, hitunglah ia batas nisabnya. Kalaulah setahun sudah dipunya, bayarlah pula zakat malnya. Senyum nampak gigi, ada rezeki. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam harus